Jazz, Jazz! Oh, nice one. Jazz, go Jazz! Ah. Chip it from there, Jazz. Guys, communicate, communicate. Suara, suara. So, bahaya Sol. Bahaya Sol, main cerita Sol. Hey, guide Sol ni. Can he be the new caramel? Caramel? Caramel is actually from where? Nama aku lah dulu. Rodemel Fat Cow lah. Oh, Rodemel. Caramel Fat Cow. Ten! Main. Go, Dam! Main on! Go again. Dalam terus, Dam! Tolong sekali. Tolong.
sikit leh. Emotional leh. Ya Allah, Anas balik macam bapu ha. Okay, okay. Anas! Anas lagi! Kenapa dia? Sekejap. Dia macam bapu. Sekejap. Kau ada new key tu. Kima. Kenapa tu? Wow. Second ball, second ball. Well done. Well done, well done. Dia bagi Amir. Lari Amir, kan Amir? Amir, wing. Amir, wing lah Amir. Ui, salah dia ni laju. Azim, Azim, debit. Ah, dah, dah, offside dah. Dah, offside dah. Nice one lah. Julai, Julai. Buka bring door, buka bring door, Azim. Buka bring. Eh, kadir, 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 kadir. Ya, Amir, buka bring. Please, penang lah. Ui, what a skill. Jibron, Jibron. Nine, ni. So, Anas ni right back. Okay. Ada, ada, ada. Minum away, minum away. Kalau Azan. Sol, sol. Tuk bumpun. Masuk Azan main. Kas, kas. Ui. Kipas ni, kipas. Nice, Syegar, Syegar. Relax, Syegar. Nice, Syegar. Nice, Syegar. Nice, Syegar. Nice, Syegar. Press, tak nak press, press. Jibron. Korang tak press, aku sub korang. We'll find a way lah. Okay, just one is 18 bucks. Okay. Ya. Ya. Milo, relax Milo. Ini Menan. Justin wants two. Buka Azim, Chris buka. Ya, yeah, Jackie wants one. Ya. Yeah. Okay, go. Yeah. Eh, tukar side, Anas. Anas tukar side. Ariel, masuk Ariel. Ariel, masuk. Ariel, masuk. Aduh. Oh, dah buat. Dia dah. Hai dah. Pause score. Cross, cross, cross. Sabar, sabar, sabar. Baca, baca setengah. Sorang, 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 sorang. Lawa. Awas, sos. Nas, aku ada. Yo. Relax, relax, relax. Up, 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 up. Eh. Watch out, Anas. Ten, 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 ten. Eh, Kairin, Kairin, Kairin. Eh, Domio. Eh, tolak dulu depan. Eh. Sabar, sabar. Main dulu, sabar. Fendi, tukar side. Okay, lawa. Good job, good job. Play, play. Yes, support, support. Karel, support. Okay, relax, relax. Anas, stand by. Anas, Anas, Anas. Anas. Anas ada. Anas ada. Anas ada. Bawa, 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 bawa. Fendi jangan. Fendi main on. Fendi main on. Fendi tarik. Fendi tarik dia. Oh. Anas, stay by, stay by, stay by, Anas. No fall. No fall, no fall. No fall. Azim. Go get it, well done, get it. Go get it, go get it. Adam support, lah, get it sikit, Adam. Eh, Kobe, come on lah. He's good. Only pressure. Sebab first time aku tengok dia just play for first time. Usually I don't watch the game. Sabar, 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 sabar. Eh, jangan bising. So, guide, guide. Jangan bising. Kau. Okay, baca, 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 baca. Awak gah? Oh. Ada, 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 ada. Cepat. Reski, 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 reski. Baca, baca, reski. Okay, pa, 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 pa. Well done, well done. Hello. Come on, Fendi. Hey, what do you do, your abang today, ya? Oi. Abang cakap. Oh,
Terus lagi lucu tu. Anas, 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 Anas. Hari-hari lu berapa? Anas, Anas. Tak perlu. Asal makan tu. Anas. Peril, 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 peril. Anas, kejar, Anas, kejar, Anas. Kejar, kejar, Anas. Nice, Anas. Cikgu. Why you sleep? Anas up, Anas up, Anas up. Bukan orang yang dibuat. Tapi dia dekat kanker. Aduh. Dah habis kanker. Berapa bos kau? 21 juta. Kita stop bersama ya. Hidup apa? Hidup bersama. Ya. Oh, Allah. Oh, Allah. Eh, Anas. Siga, tukar side. Eh, Anas. Kanan, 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 kanan. Hey, main carry, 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 carry go, carry go, carry go. Oh la, oh la, oh la, posita. Ya tak. Tapi ini yang Justin bawa. Justin bawa. Bawa je tu. Aku game. Kau Justin bantu tak dapat tak? Aku masih ego. Bila dia offer badan dia baru berani tak? Azim, main lu Azim, main lu Azim. Konsepnya ni. Konsep dia. Kau main apa? Kau main. Go. Okay, ten, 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 go. Hey, Adam, go, Adam, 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 Adam. Eh, come on, eh. One man press, eh. One man press. Man. Go down. No fall. Go down. No fall. Come on, guys. Hustle, guys. Eh, kacau, press, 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 press.
press. Press. Press. Press. Press. Ramzi, come on, G. Faiz. Come on, Shiga. Go, go, go. Okay, go, go, push up, push up, Amir up, Amir up. Up, push up, Adam, Adam, push up, please push up, Adam, push up. Adam! No fall, no fall. Push up, push up. Adam, go, Adam, go. Apa? I think so. Yeah. Yeah, ini go, ini go. Kena tiang lah si Agus. Oh. Adam, go. Tarik Adam, tarik Adam. Tarik Adam. Turn. Dia nak juga. Dia nak juga macam tu. Habis dapat balik tu. Justin! Oh, dah balik. Kenapa lagi boleh sentuh? Ah. Try kau eh! Eh, kuas eh! Alah, kan dah rugi dah. Press! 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 Eh, ni mana press? Sorry, sorry. Sorry. Okay lah, boleh lah. Masuk, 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 masuk. Don't be shy. Go down, go down. Uish. Go. Keras sikit guys. Menok, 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 menok. Menok, menok. Pump, Shiga, pump, Shiga. This bola sucks. Hey, midfield, mana midfield? Go, go. Quiz, go, quiz. Quiz, go, quiz. Quiz, quiz, run. Alah, tak sampai juga. Amat gemuk ni potong banyak saya bola. Gemuk ni boleh main. Banyak gila dia potong bola kita saya. Dia baca game. Eh, tukar side, tukar side. Oh, alah weh. Lawa, lawa, lawa. Ramzi, push up Ramzi. Ramzi, you main atas Ramzi. Simpan lah. Sebab tu buang Ramzi, Ramzi. Nak bawah kan. Come on up. Try. Hai. Bola kau weh. Mana orang tu ni? Orang keluar box ke? Mampus tu. Oh, bye apa ni? Okey, okey. Apa tadi? Haris up, Haris up. Pam, pam. Adam, Adam, Adam inside, Adam inside. Eh, bagi ya terus weh. Dah jangan main. Adam masuk dah, masuk tu. Ten, go, go. Kejar, kau kejar dah. Sekali meh. Baik meh. Baik meh. Amir, baik.